sedikit. Ya, okey, terima kasih Big Boss. Assalamualaikum, selamat malam semua. Okey, ini perkongsian macam mana Dewi dan Tonik dengan Lubia membantu orang yang ada masalah COVID. Okey. Ni abang sepupu saya ni dia demam dan batuk teruk. Okey. Dia mula tak boleh menghidu dan tak boleh merasa. Jadi mak saya, mama saya call, dia cakap, bolehkah produk kau tu bantu abangmu di sana? Jadi saya call Big Boss dan Big Boss alhamdulillah dapat kirim dari KL ke sana. Dia ambil masa 2 hari sejak sampai sudah produk. Jadi time dia sampai tu saya ajar dia cara guna Lubia dulu. Dari semua poin-poin dia dalam yang kena 18 tu semua dia sapu, dan yang paling saya sarankan dia sapu di bahagian dada dia sebab dia batuk. Dia batuk teruk. Okey. Memang keadaan wajah dia yang memang kusam betul, kurus sebab dia tak lalu nak makan. Demam dia on off. Okey. Saya cakap kita usaha sejak selebihnya kita berserahlah dari atas. Suruh dia makan tonik. Hari tu ada saya tanya, bolehkah kurangkan kuantiti minum tonik tu sebab dia minum tonik tu dia terus hantam di area kepala dia. Rupanya dia hanya perlu minum air dan rehat. Okey. Hari kedua dia guna, dia rasa satu perubahan yang baik, selera makan dia sudah mula ada. Alhamdulillah. Dia rasa mau makan sudah. Okey. Sebelum ni dia nak menelan pun dia rasa sakit di tenggorokan ni. Okey. Dan yang paling setiap hari saya video call dia, tengok perkembangan dia, tanya keadaan dia. Dan hari kelima saya tanya, dia cakap dia boleh menghidup sudah dan merasa. Dia tanya, besok boleh abang pergi kerja kah? Ya Allah. Saya cakap jangan dulu bang, rehat dulu. Genapkan 14 hari rehat. Sebab kita tak tahu lagi COVID tu memang masih ada di badan, nanti kita sebarkan, lebih baik rehat di rumah. Dan dia alhamdulillah tadi saya tanya perkembangan dia cakap dia sangat bertenaga. Tengok wajah dia pun tidak macam yang mula-mula saya tengok tu yang sangat kusam. Ni sudah berceria, nampak dan dia cakap batuk dia dah tak ada. Dan satu lagi adik sepupu yang saya minta Big Boss kirimkan juga tu, adik sepupu. Yes, baru ni. Ya, tadi saya video call dia, alhamdulillah dia sudah boleh merasa juga dan menghidu. Alhamdulillah. Yang tinggal cuma batuk dia saja, dia cakap. Demam dah tak ada, dia boleh menghidu dan juga merasa. Alhamdulillah. Itu sangat-sangat bersyukur kita dibagi Luvia dengan tonik dapat membantu pesakit-pesakit yang terkena COVID.